asyik buka dia terlompok. Okey, tengok ni guys. Uyo. Okey, sekejap. Dia bukan macam ni je. Kita kena macam ni. Oh, macam tu. Dan macam tu. Bagi dia empuk. Kalau kita dah cuci lagi selesa. Lagi empuk. Lagi. Lagi. Okey, tengok ni. Dia ni. Tapi kalau dah cuci dia lagi belum. Masukkan dalam mesin basuh, dia tak akan rosak bantai. Ha, tak akan rosak. Display punya lagi empuk lagi. Ha. Ha. Bila kita tidur kan.